Adik pergi mana? Okey, hari ni kita ada track baru. Okay, track ni ditaja oleh Tamiya Evo Malaysia. Nanti saya masukkan link lah dekat bawah video ni. So, korang boleh klik link tersebut untuk beli kereta Tamiya dekat situ. Dan juga ada Beyblade, aksesori Tamiya dan juga original Gundam. So, boleh klik link di bawah lah untuk beli. Okay, ni saya tak pasang lagi. Kita buka dulu tengok. Okay, nanti malam sikit lah baru nak pasang ataupun besok. Bawa keluar. Lagi. Nak tolong pasang? Tak. Pandai ke? Pandai? Nak tolong pasang? Tak. Ha? Pandai pasang? Papa tengok dari tadi makan je. Ni. Tak ada tolong apa-apa pun. Tolong apa? Tolong makan?